Hai adik-adik. Selamat bertemu kembali dengan Cikgu Lipina. Apa khabar semua? Cikgu berharap adik-adik sekalian dalam keadaan sihat sejahtera. Untuk pelajaran hari ini, kita akan belajar tentang keluarga saya. Pada pelajaran hari ini, Cikgu berharap murid-murid dapat menyebut nama ahli keluarga dengan betul. Dengar dan sebut. Ini ialah keluarga Meme. Keluarga Meme terdiri daripada 8 orang. Mereka ialah Bapa, Emak, Kakak, Abang. Adik perempuan. Adik lelaki. Datuk. Nenek. Mari kita ulang kaji. Bapa, Emak, Abang, Kakak, Adik perempuan, Adik lelaki, Nenek, Datuk. Tahniah, adik sudah berjaya. Itu saja pelajaran kita pada hari ini. Terima kasih kerana mengikuti pelajaran bersama cikgu pada hari ini. Dan terakhir sekali, jangan lupa subscribe YouTube channel cikgu. Terima kasih.